Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak review My IPTV pada 3 Februari 2016. Okey, macam biasa live adalah channel-channel yang ada dekat dalam My IPTV ya. Semua ada TV1 sampai TV9. Untuk page yang pertama ni kita try Ria HD dulu. Okey, memang menarik, gambar cantik, gambar HD menarik. Selain itu, saya nak bagi tahu pada 1 Januari yang lepas kita ada 219 channel. Hari ini pada bermula 1 Februari 2016 kita dah ada 225 channel ya. Harga sama juga, RM40 sebulan. Okey, kepada mereka yang berminat boleh hubungi kita segera 011-2800-4545. Boleh call, kalau call tak jawab WhatsApp eh. The box office tayangan hebat pun dapat. Ini termasuk dalam package ya, boleh tengok bila-bila masa. Citra, Warna, Bella, Mustika, HD, Maya HD, semua dapat ya. Kita try Mustika pula. Mustika gambar pun cantik. Selain daripada tu, Maya HD pun dapat. Boleh tengok bila-bila masa je ni. Kemudian ni lah channel-channel untuk masyarakat India ya. Channel Tamil dan sebagainya memang dapat dah ni. Dulu memang sikit, tahun lepas masa mula-mula kita buat ada 150 channel je. Rancangan India memang tak banyak. Termasuk juga Vinmin HD. Vinmin ni lah channel untuk Tamil lah. Rancangan-rancangan menarik pun Tamil pun ada dalam ni. Selain daripada tu dapat juga Bollywood HD ya. Ini termasuk dalam pakej RM40 tu. Bollywood HD. Filem-filem menarik daripada Bollywood. Selain daripada tu anda juga dapat menonton channel daripada Singapura. Ini channel Singapura eh. Channel 5 HD. Channel berikutnya ada channel untuk orang-orang Cina ya. Sebab channel ni channel-channel Chinese daripada Astro punya Chinese punya segmen. Dan paling menarik kat sini, saya memang suka tengok Celestial Movie HD ni. Ini kalau nak tengok Jackie Chan, Jet Li, Kung Fu, memang baik-baik. Gambar cantik eh, HD. Ni movie ni baru habis. Okey, untuk di sini ialah peminat-peminat Korea, KBS World dapat. One HD adalah paling menarik sekali. Sari kata ataupun subtitle bahasa Melayu ya. Tengok, boleh tengok kat sini kalau tak percaya nampak tu. Saya nampak gearbox di depan rumah awak. Sampai kepada HBO. HBO saja ada 4 channel. HBO Signature, HBO Family, HBO Hits, HBO HD. Ya, kita try dulu Cinemax HD. Jangan bimbang, filem-filem kat sini semua dah dipotong, aksi-aksi yang SX, aksi-aksi sub semua telah dipotong, jangan takut. HBO HSD ni, kalau tersab saya lah daripada Indonesia. Kemudian Fox Family, HBO HD, kita try HBO HD pula. HD eh, bukan main-main punya HD. Memang HD betul-betul. Z Studio ni lah channel daripada India. Itu juga dengan Sony Pick HD. Termasuk dengan yang channel terkini ialah Hollywood HD. Kemudian selepas segmen movie-movie ni, kalau kita datang pasang memang dia orang nak tengok yang inilah, Awani, bernama BBC, CNN, Al Jazeera dan sebagainya. Termasuk Skynet HD pun dapat eh. Pun dapat tengok ni. Selain daripada tu ialah channel untuk memang khas untuk anak-anak kita. Daripada Twitter, TV, UPSR, PT3, SPM, TV IQ, Ceria, Nickelodeon. Kita try satu. Channel kartun. Gambar pun cantik. Food channel pun ada, FC. Selain daripada FC tu, ada lagi satu masakan, channel masakan Food HD. Ni dia Food HD. Bila-bila tengok. Masuk dalam package ni juga ya. Kemudian saya nak tunjukkan channel lain lagi ya. Channel Hits untuk dan MTV.
Okey juga TLC, Stowell dan sebagai diva pun ada. Arena sampai kepada Astro Sport sampai ke Star Sport. Star Sport ni ialah channel daripada India, daripada satelit India. Kita kira sport channel ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nampak tu. Daripada Golf Channel pun, Golf Channel ni memang kena bayar pun dapat juga. Begitu juga dengan Stanta. Stanta ni ialah channel kaitan rugby. Pun ni channel berbayar ni. Pun dapat juga. Okay, kita sambung tadi kira daripada 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ada 25 sport channel lah. Kalau peminat-peminat kriket memang boleh tengok live selalu keluar kat sini. Termasuk Sony 6 HD. Selepas channel sport, kita review pula channel-channel daripada seberang, channel Indonesia. Antv, gambar pun cantik. TV One begitu juga. Selain daripada itu, dapat juga SCTV, Indosiar, Metro, RCTA, Global TV, Trans 7, Trans TV, MNC, Kompas, Net TV, TVRA, RTV, Jak TV, Dai Indonesia, Berita, One HD. Gambar pun cantik. Okey. Selepas itu, channel-channel lain, channel Chinese lagi. Astro On Demand, Astro Bear dan sebagainya. Dan selepas ini, kita review pula apa yang ada dekat dalam VOD. VOD ni walaupun nama dia Video On Demand, tapi semuanya dah boleh take. Dan semua movie-movie dalam Astro First dah dimasukkan kat sini. Seperti Mak Motor, Maravan Apartment, Keranda, Keranda 13 ke Keranda apa, saya pun lupa. Chaura Star, Sinaran dan sebagainya. Kita try movie paling latest sekali masuk, Mak Motor. Kebiasaannya movie masuk dekat sini. Sebagai contoh, hari ini masuk, besok dia masuk dekat Astro First, besok masuk dekat sini. Lepas awak nak tengok dengan mata awak sendiri, awak dah tahu. Dan kita boleh fast forward kan lagi. Okey, selain tu Astro First, Astro Best pun dapat. Ini kebanyakannya lah rancangan-rancangan ataupun siri-siri terbaik daripada untuk Chinese lah. Astro On Demand ni untuk Chinese, saya pun tak apa nak tengok. Tapi peminat drama-drama Cina memang suka lah. Okay, kemudian English movie juga dimasukkan kat sini. English movie sahaja ada lebih kurang hampir 400 ya, 400 sebab ada 40 page ni. Sebab setiap satu page ada 10 movie. Ada 400 movie latest kat sini ya. Boleh tengok bila-bila masa je. Sebagai contoh, movie-movie dan movie ni adalah HD ya. Solis ni baru masuk. Wish Hunter pun baru masuk. Begitu juga James Bond Spectre. Semua latest-latest movie ni ada lebih kurang 140 channel. Sorry, ada 140 movie. Kung Fu, movie cinta. Sebagai contoh, kita tengok satu ni. Dan menariknya gambar dia memang cantik. Bukan gambar-gambar cak ayam eh. Try satu konsep-konsep yang menarik lah. Celine Dion. Konsert selepas konsert kita juga ada boleh tengok bila-bila masa ya. Dan sama juga dini pun boleh di fast forward kan. This is a
Okey, untuk mereka yang minat untuk nak dapatkan set IPTV ni, kena hubungi kita segera ataupun WhatsApp kita segera 011-2800-4545, kerana bulan Februari ni hanya 99 orang terawal saja kami akan berikan set permulaan untuk bulan Februari ni dengan harga paling istimewa sekali. Hubungi kita segera, jangan tunggu lama-lama. Selain daripada itu, sekiranya anda nak tahu lebih lanjut, boleh hubungi ataupun WhatsApp 011-2800-4545 atau boleh terus melalui website kita www.iptvmalaysia.com ya. Semoga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Goodbye.